Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah selamat bertemu kembali untuk kelas kita pada hari ini. Kita akan sambung pada ayat seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Kita dah belajar banyak kali eh inna. Oops. Sebentar. inna sesungguhnya allazina orang-orang yang yaktumuna yang menyembunyikan yang menyorokkan mereka yang menyorokkan ma apa-apa anzalna anzalna kami telah turunkan anzalna nama di sini menunjukkan jamak anzalna apa-apa yang telah kami turunkan min dari bayinat. Bayinat ini bayinah jamak daripada bayinah ini kita dah belajar banyak kali dah bayinah iaitu keterangan datang dalil yang datang dengan hujah dengan secara bertulis dan dan terbukti kesahihannya terbukti jelas sama ada melalui alam ke atau melalui kejadian. Nah, itu maksudnya bayinat. Wah dan al-huda iaitu petunjuk. Bila dikatakan al-huda ni itu petunjuk dari Allah Subhanahu Wa Taala yang memboleh petunjuk ini yang boleh membawa manusia dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala min ba'di min ba'di iaitu selepas dari selepas itu ma apa-apa bayyanahu kami telah jelaskannya daripada bayinah tadi bayyanahu kami telah jelaskan ia ha, tu dia ada tajdid di sini dia sebenarnya dia pada penekanan memang benar-benar telah dijelaskan dengan dalil dengan bukti pun li bagi annas annas bagi manusia lin, jadi alif tu digugurkan jadi lin nasi bagi manusia atau bagi sekalian manusia fi dalam alkitab dalam kitab alkitab di sini merujuk kepada al-Quran Karim hmm. Ula'ika mereka itulah mereka itulah orang-orang yang yal anu yang dilaknat sedang dilaknat atau akan dilaknat hum mereka mereka itulah orang-orang yang akan sedang dilaknat atau dilaknat siapa yang melaknat mereka Allah Allah yang akan melaknat orang-orang itu wa dan yal anu mereka sedang atau akan dilaknat ni fil mudhari eh hum mereka akan dilaknat la'inun la'inun ini isim fa'il daripada la'in jamak daripada la'in la'inun la'in maksudnya orang-orang yang memberikan laknat la'in ini la'inun ini ada dua jenis satu orang-orang yang memang mulut dia sengaja suka mencaci mencaru memberikan melemparkan laknat kepada orang lain. Ha itu salah satu makna lain. Kedua lain ini iaitu orang yang memberikan laknat apabila dia mendapat mandat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha dia diberikan pekerjaan ini untuk melaknat orang-orang yang tertentu iaitu orang-orang yang benar-benar melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini dikatakan yang melanat orang-orang itu itu Allah Taala yang akan melanat dan orang-orang yang diberi wewenang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk melanat orang itu. Jadi mari kita lihat terjemahan dan tafsir ringkasnya insya Allah Taala. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa-apa yang telah kami turunkan dari keterangan-keterangan dan petunjuk mimba di ma bayyanahu fil kitab setelah apa yang kami telah jelaskan kepada mereka menjelaskannya kepada manusia di dalam kitab iaitu al-Quran Karim ulaika yal'anahumullahu wa yal'anahumul mereka itulah orang-orang yang akan dilaknat oleh Allah Ta'ala dan akan dilaknat oleh orang-orang yang berhak untuk melaknat mereka. Jadi ayat ini iaitu gambaran bahawa bahawa kita dah bicara sebelum ini bahawa ini gambaran bahkan terjadi peperangan. Kita dah belajar kan mengarahkan fokus kepada Kaabah, kepada kiblah. Jadi maknanya akan terjadi peperangan. Jadi di sini disampaikan bahawa bila keadaan itu terjadi, bila saja terjadi peperangan nanti, maka sifat-sifat orang-orang munafik akan tersebar akan ternampak jelas bahawa mereka inilah adalah orang-orang yang munafik. Ah sebab itu dikatakan innal lazina yaqtumuna ma anzalna minal bayinati wal huda mim ba'dima bayyannahu lin-nasi fil kitab. Itu sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa-apa yang telah kami turunkan daripada keterangan dan petunjuk setelah apa yang telah kami jelaskan bagi manusia dalam kitab, Allah Ta'ala dah bagi gambaran dah bahawa akan berlaku ini. Bahawa peperangan nanti akan terjadi. Di situ nanti orang-orang munafik ini mereka akan berdolak dalih. Mereka akan mencari alasan supaya mereka tidak terlibat dalam peperangan atau mereka mencari alasan mereka kata kalau kita terlibat dalam peperangan kita akan kalah kan antara contoh yang mereka berikan alasan nanti siapa nak jaga harta benda kami kalau kami pergi berperang siapa nak menjaga anak isteri kami kalau kami pergi berperang kalau macam-macamlah nanti kalau kita dah kalah nanti musuh akan menakluk sini habis harta benda dampelbagai-bagai alasan mereka berikan supaya mereka tidak boleh ikut berperang supaya yang lain pun jangan ikut berperang supaya peperangan itu tidak terjadi. ini ayat ini yang menggambarkan bahawa sifat orang munafik mereka cuba menyembunyikan dan menghasut yang lain supaya tidak terlibat, tidak terikut dengan rancangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya ikut dalam peperangan dalam peperangan nanti. ini ayat ini yang gambarkan di sini. jadi mereka itulah orang-orang yang seperti inilah yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Laknat itu maksudnya yang yang menjauhkan atau dijauhkan atau tidak akan dibawa dekat kepada dia. Tidak bawa dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang-orang yang seperti ini, orang-orang munafik yang menakutkan orang ramai, yang menafikan tanda-tanda ini memutar belitkan fakta dan keadaan lalu mereka tidak mau ikut berperang jadi mereka inilah orang-orang yang akan dilanat oleh Allah Subhanahu Wa Taala bukan saja Allah Taala melanat mereka malah yang diberikan wewenang untuk melanat pun akan melanat mereka iaitu nabi-nabi itu -Nabi sallallahu taala para khalifah dan orang-orang suci yang diberi Ilham atau wahyu izin daripada Allah Subhanahu Wataala. Jadi mereka ini berusaha supaya yang lain tidak ikut menyertai dalam peperangan itu nanti kalau peperangan itu benar-benar terjadi. Supaya kalau mereka yang lain mengikut kehendak mereka cara mereka tidak jadi peperangan. Jadi mereka pun tidak mau berperang kerana mereka takut. Dan mereka mau melihat Islam pemundur. Dan mereka risau kalau peperangan ini berjaya, Islam akan makin kuat, akan makin maju. Jadi mereka tidak mahu juga. Jadi ayat ini pun sebenarnya bukan saja untuk orang-orang yang uh, yang munafik. Malah kepada yang kafir pun. Walaupun mereka bukan Islam, tapi mereka dah melihat tanda-tanda, dah ada mereka dah nampak, tapi mereka masih tetap menafikannya. Ayat ini juga tertuju kepada mereka apabila nanti Allah Ta'ala dan orang-orang yang diberikan wawinan untuk melanat akan melanat mereka. Iaitu Nabi. Jadi nanti saya akan berikan beberapa contoh. Sebagai contoh, kita lihat bagaimana dalam buku Hazrat Masimud AS, orang mempertikaikan kenapa Hazrat Masimud AS dalam tulisannya dan di banyak tempat, dia melanat orang itu. Dia mengeluarkan perkataan banyak lanat-lanat. Jadi mereka mengatakan bahawa Azad Mirza Ghulam Ahmad Imam Mahdi AS ini suka mencaci maki, suka melanat orang. Ha, tapi sebenarnya Hazrat Masih AS bukan suka mencaci atau sengaja suka melanat orang. Tetapi beliau diberitahu, diperintahkan oleh Allah SWT untuk melanat orang-orang yang benar-benar mengadakan penentangan permusuhan yang jelas terhadap Islam. Ha, jadi orang-orang inilah yang akan dilanat. Dan Hazrat Masih Muhammad SAW mendapat izin daripada Rasulullah SAW untuk melanat orang-orang ini. Ha, sebagai contoh, kita lihat bahawa dalam dunia ini, kita ada magistrat. Dan apabila magistrat menjatuhkan sesuatu hukuman kepada penjenayah, orang akan mengatakan memang layak sebab apa yang mengeluarkan kenyataan itu adalah magistrate. Dan memang layak dia mengeluarkan kenyataan ini, hukuman ini kepada pesalah-pesalah itu. Tetapi kalau bukan magistrate yang diberikan wewenang oleh kerajaan untuk menjatuhkan hukuman kepada penjenayah atau orang lain, lah, katalah Datuk Bandar yang menjatuhkan hukuman kepada penjenayah, orang akan protes, orang akan mempertikaikan. Dia siapa? Datuk Bandar mana boleh menjatuhkan hukuman kepada orang-orang pesalah-pesalah. ah, tetapi kalau magistrate yang melakukannya, orang akan tidak boleh pertikaikan. Kerana dia telah mendapat mandat daripada kerajaan untuk menjatuhkan hukuman kepada pesalah. Dan kalau magistrate ini tidak melakukan tugasnya dengan betul, kan, tidak menjatuhkan hukuman, maka dia pun akan bersubahat dalam hal ini. Ah, jadi para nabi, para khalifah, para orang-orang suci yang ini yang mendapat mandat ini, mereka adalah magistrate dalam dunia rohani. Apabila mereka mendapat tahu, mendapat ilham daripada Allah Subhanahu taala bahawa orang ini dalam melampaui batas dalam menghina, menganiaya Islam, jadi dia perlu dilanat. Apabila orang-orang rohani ini mendapat mandat daripada Allah Subhanahu taala tidak ada siapa boleh pertikaikan kerana dia melanat orang-orang yang Allah telah telah beri izin untuk melanat. Lanat dilemparkan ke atas mereka. Sebagai contoh, kan? Eh, Hazrat Masimo alaihi salam telah gambarkan bahawa pandit Lekram eh, akan dihapuskan, dia akan dilanat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa pandit Lekram memang sangat jelas sangat lantang dalam menghina Islam dalam menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Taala telah beritahukan ilham kepada Hazrat Masimo alaihi wasallam bahawa pandit Lekram akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan Alexander Dowy di Amerika. Walaupun belum bersemuka dengan Hazrat Masimo alaihi wasallam tapi dia pun banyak menghina Islam, menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada Hazrat Masimo alaihi Allah Taala beritahukan bahawa Alexander Dowy pun akan dihancurkan. jadi ini bukan satu perkara yang main-main. Kalau orang-orang itu telah dilanat oleh Allah SWT dan dilanat oleh Nabi-Nabi atau utusan-utusan Allah SWT, mereka tidak akan selamat. Pernah juga berlaku di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika Perang Handak. Ketika Perang Handak, musuh datang dengan 10,000 orang tentera dari Mekah bersama dengan tentera-tentera upahan mereka termasuk dengan termasuk dengan kabilah-kabilah yang lain juga jadi untuk mempertahankan Madinah umat Islam telah membina khandak. Khandak ni maksudnya uh, parit, uh, parit yang besar. Nah, jadi dalam pertempuran itu mereka tidak dapat masuk ke Madinah tapi kerana, kerana ada, ada parit itu jadi mereka melakukan serangan-serangan serangan-serangan tidak berhenti. Berusaha untuk masuk sampai ke Madinah. Jadi perangat peperangan ini tidak berhenti sampailah ke lewat malam. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat sedih akan hal ini kerana Rasulullah sallallahu dengan umat Islam terlepas untuk solat Zuhur, solat Asar, solat Maghrib dan solat Isyak. Jadi pihak musuh tadi sengaja melakukan serangan-serangan ini supaya orang-orang Islam terlepas atau tidak boleh melakukan ibadat solat. Mereka lakukan serangan-serangan seperti ini sampai malam supaya orang Islam tidak boleh berkumpul berjemaah untuk solat menghadap Tuhan mereka. Jadi atas ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa laknatlah orang-orang ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat marah apabila mereka cuba menghalang beliau sallallahu alaihi wasallam dengan umat Islam untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala jadi pada waktu itu di tengah malam umat Islam bersama dengan Rasulullah SAW telah solat zuhur, asar, maghrib, isyak di tengah malam. jadi orang-orang yang menghalang Rasulullah SAW dan orang Islam daripada beribadat pada waktu itu Rasulullah SAW melemparkan lanat kepada mereka. Dan laknat yang dilemparkan oleh Rasulullah SAW itu pastinya ada ilham dan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan banyak lagi contoh sebenarnya tuan-tuan. Nanti kita akan panjangkan lagi kalau siapa yang ingin. Kita sambung pada ayat seterusnya. <coughs> Illa melainkan <coughs> allazina orang-orang yang tabu. Orang-orang yang bertaubat. Ha? Taubat ini ada maksudnya kita kita tidak mau melakukan perkara yang salah lagi. Kan? Taubat ini ada maknanya yang besar bukan sengaja sah, bukan sahaja kita cakap astagfirullahalazim kita bertaubat tidak. Sebenarnya perlu diikuti dengan perkataan ada rasa kecewa dan kita tidak akan berulang melakukannya lagi. Nanti saya terangkan dalam tafsir ringkas insya-Allah taala. Wa dan aslahu yang mengadakan perbaikan ha untuk memperbaiki diri untuk mengadakan islah pada diri mereka wa dan bayyanu yang menyampaikan kebenaran dan menjelaskan ha bayan kita dah terangkan tadi bayinah bayyanu yang menjelaskan apa kesalahan-kesalahan mereka mereka nyatakan fa maka ulaiqa orang-orang itulah atubu atubu alaihim akan diterima taubat mereka ala ke atas him mereka atubu taubat atubu alaihim akan diterima taubat ke atas mereka wah dan ana aku aku di sini iaitu Allah Subhanahu wa taala mutakallim Allah Taala mengancikan tentang dirinya sendiri At-Tawwabu. At-Tawwabu Maha Penerima Taubat, Ar-Rahim dan yang penyayang. Jadi di sini kita perlu faham kalau taubat di, di kata kerja itu dikenakan kepada manusia, maka maksudnya manusia itu dia mengakui kesalahannya dan merasa kecewa dan tidak mahu melakukannya lagi. Ha, itu kalau kepada manusia. Tapi kalau perkataan taubat ini di, dikenakan pada Allah Subhanahu taala, mana Allah Taala yang melakukan pekerjaan itu, maksudnya Allah Taala itu tempat kita merujuk dan Allah Taala membukakan pintu rahmatnya kepada kita. Nah, itu maksudnya kalau taubat ni kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi terjemahannya yang mudah illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu faulaika atubu alaihim Melainkan orang-orang yang melakukan taubat dan melakukan perbaikan dan menyatakan dengan jelas, maka mereka itulah orang-orang yang akan diterima taubat mereka. Wa anat tawa burahim dan sesungguhnya aku maha penerima taubat dan maha penyayang. <tuh> Jadi di sini ayat ini tadi kita dah katakan orang-orang yang dilanat oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang boleh menyelamatkan mereka iaitu dengan cara bertaubat. Kalau mereka bertaubat, mereka akan mendapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu taala. Tapi taubat yang bagaimana bukan taubat yang macam setengah orang faham. Kalau mereka dah melakukan kesalahan, mereka kata dengan sebut astaghfirullah dua tiga kali saja mereka kata mereka dah bertaubat. Bukan seperti itu. Sebagai contoh juga ada orang dah buat salah, dia kata aku dah kata maaf, okeylah, settle lah. Tapi dia tidak tahu bagaimana kerusakan yang telah dilakukan itu. Kadang-kadang kerusakan itu teruk bukan sekadar dengan maaf saja kita boleh selesaikannya. Kan perlu ada ganti rugi ke, perlu ada timbal balas ke dan sebagainya. Nanti kita boleh kembangkan juga. jadi di sini pun maksudnya seperti itu. Taubah di sini bukanlah taubah yang sekadar di mulut saja tapi perlu ada ah di sini wa aslahu ha, tobah yang perlu ada perbaikan memperbaiki diri bahawa dia akan berusaha tidak akan melakukannya lagi ha, dia akan berusaha untuk melakukan kebaikan untuk seterusnya kemudian lagi bagaimana wa yanu. Ha, dan dia menjelaskan menyatakan bahawa jelas dalam raut wajahnya dia menyesal. Bahawa dia ada rasa kecewa atas perbuatannya itu dan rasa sedih. Kenapa aku melakukan perkara ini? Kenapa aku melakukan dosa ini? Sepatutnya aku tak melakukan dosa ini. Ha, ini taubat yang seperti ini. Apabila orang-orang yang bertaubat itu, iaitu taubat yang pertama, yang jelas, dia menyebutkannya bahawa dia mengaku dia bersalah, dia melakukan kesalahan ini. Kedua, ada rasa kecewa, ada rasa sedih timbul dalam hatinya bahawa dia telah melakukan kesalahan dan dia menyesal atas perbuatannya itu. Dan ketiga, apabila dia berusaha tidak akan mengulanginya lagi, perbuatan yang sama. Jadi taubat yang seperti inilah, maka mereka itulah fa'ula ika atubu alaihim. Mereka itulah yang akan diterima taubat-taubat mereka iaitu orang-orang yang setelah melakukan kesalahan lalu mereka bertaubat dengan perkataan mereka mereka zahirkan ada rasa kecewa kemudian mereka berusaha tidak akan melakukannya lagi dan mereka akan teguh dalam Islam mereka berusaha untuk mendegakkan syiar syiar Islam yang ada dalam Islam dan mereka tetap tabah dan yakin kepada rahmat dan kasih sayang dari Allah Subhanahu Wa Taala Ah, tobat yang seperti inilah yang akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kalau orang-orang yang bertobat seperti ini Allah Taala menjawab wa ana tawwabur rahim. Sesungguhnya aku pa, aku akan mengambil mereka, mengambil mereka kembali dan akan menimpahkan rahmat kepada mereka. Allah Taala akan menurunkan kasih sayangnya kepada mereka. Mereka akan lahir seperti bayi yang baru lahir. Bersih daripada dosa. Kerana apa? Kerana Allah Ta'ala yang berhak. Yang paling berhak untuk menerima taubah seseorang itu atau manusia itu. Dan dia boleh merubah orang itu daripada keadaan yang kotor kepada keadaan yang suci bersih. Dan mereka boleh meraih kedekatan dengan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Taubah yang seperti ini yang dimahukan dalam ayat ini yang kita sedang bicarakan. Ada satu contoh di zaman Hazrat Muslim radhiyallahu anhu ketika beliau baru saja dilantik menjadi khalifah yang kedua. Dan kerana dirinya itu masih muda pada waktu itu, ramai yang mempertikaikannya. Ramai yang tidak menghormatinya. Kemudian ada pula desas-desus um, daripada orang-orang yang lama dalam jemaah iaitu Maulana Muhammad Ali dengan Maulana Khawaluddin jadi mereka terpengaruh dengan orang-orang ini. Lalu mereka tidak menghormati Hazrat Muslim Maud Radha Ta'ala Dikatakan satu hari, satu waktu solat sama ada solat, solat isyak ke atau solat subuh, saya tak ingat. Jadi Hazrat Muslim Maud Radha Anhu telah membacakan seluruh surah Al-Munafikun dalam solat itu. Dari bila dibacakan surah, surah orang-orang munafik ini, jadi makmum yang di belakang pada waktu itu, ada juga di kalangan orang-orang munafik, mereka mula sedar. Mereka sedar, mereka telah tersilap langkah. Lalu mereka menangis dalam solat dan mereka bertaubat dan kembali dalam jemaat, kembali menghormati Hazrat Muslimah Rada Tala Begitu juga di kalangan sahabat juga Rasulullah, kepada Rasulullah SAW. Ketika Rasulullah SAW telah wafat, maka terjadi konflik antara Ali dengan Muawiyah ada di kalangan sahabat yang terjerumus dalam menentang Ali. Kemudian mereka sedar. Mereka telah melakukan kesilapan. Lalu mereka tidak mahu lagi terlibat dalam peperangan menentang Ali. Yang Taubat yang seperti inilah yang akan diampuni oleh Allah Subhanahuwataala. Jadi banyak lagi sebenarnya. Jadi orang-orang yang bertaubat seperti ini mereka akan mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dan segala dosa-dosa mereka akan dihapuskan mereka akan disucikan dan mereka akan dibawa maju terus untuk maju ke dalam dunia kerohanian kita lihat juga sebagai satu lagi contoh di mana Hazrat Umar radhiyallahu anhu seorang yang sebelum Islam tu seorang pesalah malah beliau ingin membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi setelah dia sedar dan dia bertaubat, lihat bagaimana Allah Taala Ta Allah Taala telah Ta membersihkannya, mensucikannya. Allah Taala dekat kepadanya dan Allah Taala menurunkan ilham-ilham kepadanya. Dan akhirnya dia menjadi seorang khalifah Islam. Menjadi pemimpin untuk umat Islam dan memenangkan Islam di bawah pimpinan khalifah di zamannya di banyak negara. Ah ini berkat yang taubat yang seperti inilah Allah Subhanahu taala akan membawa kita kepada rahmatnya. Jadi baiklah tuan-tuan dan puan-puan, saya suka nanti kalau ada siapa yang ingin tambah atau tanyakan soalan, kita boleh kembangkan pelajaran kita kepada pada hari ini. Untuk itu kisah ayat yang seterusnya akan saya akan sambung pada minggu hadapan kerana ayat seterusnya pun panjang juga uh, penafsirannya. Untuk itu wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.